Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wala hala wala quwata illa billahi al-aliyil azim. Para jamaah muslimin muslimat, hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Alhamdulillah kita dapat bertemu pada malam ini bagi memenuhi jadual yang telah diaturkan oleh pihak masjid. Setelah mana kita bertemu pada bulan yang lalu, iaitu pada 17 hari bulan 2 yang lepas. Dan alhamdulillah kita bertemu balik pada malam ini untuk kita meneruskan lagi usaha kita untuk bermutalaah kitab yang kita munafaatkan ini, iaitu Madza Ya'ni Intima'i Lisan, yang diterjemahkan apa artinya saya menganut Islam. Terima kasih banyak kepada para jemaah sebagaimana biasa telah memanfaatkan kesempatan dan kelapangan yang ada pada diri kita masing-masing untuk sama-sama kita memenuhi niat kita di majlis ilmu ini. Mudah-mudahan kita dirahmati dan diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kita malam ni kita akan berada di muka surat 17 dalam edisi yang ramai di kalangan tuan-tuan itulah, dalam cetakan itu muka surat 17, untuk meneruskan penjelasan-penjelasan secara agak terperinci satu persatu untuk menjelaskan kenapa kita ni berpegang dengan Islam ini sendiri, maknanya apa artinya kita menganut Islam. Dalam perbahasan tajuk yang pertama, an akuna musliman fi aqidati, iaitu apa artinya kita menganut Islam. Jadi artinya yang pertama sekali untuk meletakkan diri kita masing-masing musliman fi aqidati, kita ni Islam kita di dalam apa ni pegangan akidah kita. Setelah kita ikuti 1, 2, 3 perkara yang telah dijelaskan sebelum ini, maka malam ni kita akan masuk kepada perkara yang keempat. Apa yang dikatakan semestinya saya beriman dengan akidah saya itu, ataupun aku beriman dengan akidah aku sebagai seorang mukmin muslim. Jadi tuan-tuan, kita duduk ikuti kitab kita ini hari-hari demi hari, kita nampak bahawa suasana dan keadaan bagi mutaakhir ini mencabar kedudukan dan kewibawaan kita dalam bab memantapkan akidah kita, yang wallahu alam boleh jadi kadang-kadang kita sebelum ini terlupa atau terlepas pandang. Sebagaimana yang ditekankan dalam yang keempat ini, saya mestilah yang keempat, an akuna mu'minan bi anna al-ghayah min al-wujudil insani hiya ma'rifatullah azza wa jalla kama wasafa nafsahu wa ta'atahu wa ibadatahu. Saya mestilah beriman bahawa matlamat kewujudan insan ialah mengenali Allah azza wa jalla seperti mana yang Allah Subhanahu wa ta'ala sendiri menjelaskannya. Jadi ma'rifatullah tu, mengetahui Allah, mengenali Allah, suatu perkara yang mencabar kepada dunia kebelakangan ini, lebih-lebih lagi apabila di negara kita ini baru beberapa hari yang lalu isu timbul apabila mahkamah tinggi meluluskan orang bukan Islam pun boleh guna nama Allah juga. Boleh guna nama Allah, boleh guna nama Baitillah, boleh guna nama apa solat. Jadi benda ni memang mencabar umat Islam ya. Kadang-kadang setengah kita lepau ni kita leka. Jadi apabila mai tempuh ombak yang besar macam ni, kita nak tempuh ke mana?
Alhamdulillah lah, masih ada pihak-pihak yang bukan saja berkuasa tapi dia juga bertanggungjawab, telah berusaha, terutama sekali orang-orang yang lebih arif di medan apa undang-undang sivil dan negara ini keseluruhannya, cuba untuk apa, untuk bawa kes ini tadi ke mahkamah rayuan yang wallahualam, tengoklah sehari dua lagi macam mana cerita dia. Andai katalah sebenarnya benda ini bukan benda yang baru, telah diputuskan oleh pihak yang bertanggungjawab. Siapa dia? Iaitu Jawatan Kuasa Fatwa Kebangsaan. Pada tahun 2008 lagi dah putih benda ni. Orang lain tak boleh guna. Tak boleh guna nama Allah, tak boleh guna nama kiblat, tak boleh guna nama apa, Baitillah. Sebab dia bukan duk tang tu dan dihurai lama dah. Diputuskan oleh Jawatan Kuasa Fatwa Kebangsaan. Berasaskan kepada kedudukan apa ni, perlembagaan itu sendiri meletakkan Islam agama resmi. Tapi orang kita kadang ralik, yang berpengetahuan pun dia ralik juga, dia duk mengaji, hak cara mengaji dia tu dia terlupa meletakkan dinding tembok asas-asas ini supaya jadi konkrit. Akhir sekali beberapa tahun kemudian, seperti mana tahun ini 2021, bayang tengok 2008 dah putihkah? Para ulama, para mufti yang muktabar kita katakan yang bertanggungjawab dengan kedudukan hukum dalam negara dah putih dah. Tapi oleh kerana kedudukan mahkamah syariah dalam negara ini, orang kata rendah, jauh nak banding dengan mahkamah sivil. Maknanya mahkamah sivil boleh mengatasi mahkamah syariah. Jadi keputusan yang dibuat oleh mahkamah syariah itu seolah-olah lah pada pahaman kita, pada pandangan saya yang tak arif dalam bidang ni, tuan-tuan, seolah macam ke tepi, terpinggir. Sedangkan kita tahu Jawatan Kuasa Fatwa tu mestilah Jawatan Kuasa Fatwa yang mesti diristui dan ditauliahkan oleh Duli Tuanku Majlis Raja-Raja atas sifat sebagai kedudukan perlembagaan yang meletakkan ketua agama bagi negara. Tapi kewibawaan tuanku itu sendiri pun seolah-olah telah tidak dipandang oleh suasana yang ada hari ini. Jadi tuan-tuan, tengok benda-benda ni duk berlaku. Ni kalau zaman kita, kita ada lagi lah orang kata apa, dia punya ruang untuk buat perbandingan. Sebab kita dan waktu zaman hak ni dulu dengan zaman lah. Bagi yang generasi yang akan datang, dia tak dan zaman dulu, dia hidup-hidup celak mata lagu tu dah. Lagu mana lah? Ini yang membimbangkan, benda ini cukup serius. Benda agama, benda serius. Sebab itu diizinkan oleh Allah untuk kita di atas muka bumi ini pun, tuan-tuan, sebagaimana yang ayat yang kita dah baca dan kita lihat tafsir daripada ayat itu, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Tidak aku jadikan jin dan manusia ini, kata Allah, إِلَّا لِيَعْبُدُونَ, kecuali untuk pengabdian kepada Allah. Bermaknanya dalam konteks apa-apa, bab ekonomi tak boleh lari daripada pengabdian kepada Allah. Bab pengajian, pendidikan, tarbiah tak boleh lari daripada pengabdian kepada Allah. Bab politik tak boleh lari daripada pengabdian kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Apa juga pun, setiap detik langkah hidup kita sebagai hamba manusia ni tak boleh menyimpang daripada pengabdian kepada Allah. Kalau sesuatu perkara itu menyimpangkan kita daripada jalan Allah, maka hak tu bagi orang yang berakidah, dia kena keluar daripada tu, dia tak boleh ikut. Ni kita, ini tak apa buat agama-agama orang masjid je, ni kerja Tok Imam, ni kerja member masjid je, ni kerja Tok Lebay je. Tu setengah pada setengah kita memperkasakan ekonomi, kita lupa bahawa ekonomi itu kena menjuruh ke situ. Sebab tidak ada satu lain yang diizinkan oleh Allah kecuali menjuruh di situ. Itu akidah. Lah ni tuan-tuan, orang lain pun kita izin untuk gunakan kalimah-kalimah yang suci ni sendiri, pengabdian kepada Allah ni, untuk dipermainkan oleh mereka. Walaupun dihujah mereka tu, mereka nak guna untuk pendidikan, untuk apa pun, yang pentingnya hak tu adalah untuk akidah orang Islam. Yang ni yang kita akan tengok nanti ni tuan-tuan. Kita akan tengok sikit sebanyak ni. Yang diketengahkan dalam bab ni, mula-mula sekali perkara yang keempat itu, ialah ayat Allah surah Az-Zariyat. Ni saja saya nampak, nak nampakkan buka minda ni tu.
waktu tahun 2000, kalau tak silap saya tahun 2010 ke 2012, perbahasan rancak dalam parlimen bab ni menyuarakan kita buat satu tentangan untuk tak boleh guna kalimah Allah dalam Bible. Sebab kalau semak Bible tu sendiri, sama ada Old Testament ke atau New Testament yang kamu guna, kamu guna hanya God, this is for God, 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 tak ada pun Allah. Dia tak explain pun, my God is Allah. Tak ada. Tiba-tiba nak ambil guna Allah tu untuk your God. Tak ada. Kita qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Al-Quran awal-awal kita kan tu. Itulah ayat asas akidah, orang panggil apa? Tunjang kepada akidah. Dipanggilkan suratul ikhlas. Tapi tu dialah tuan-tuan, nak sembang pun mereka tak pergi. Ialah tambah ada benda ni, tak pergi mereka viral atau cerak, jadi mereka buat fitnah pula. Tu bayang tuan-tuan. Betul lah tuan-tuan. Hang tak sedapkan, hang tu hakim pun, hakim mahkamah tinggi pun. Tapi hang tu orang Islam, kalau hang tu Islam lah. Kita ada institusi fatwa dalam negara. Kita ada apa, Majlis Kebangsaan Hal Ehwal Islam. Di bawah naungan Raja-Raja Melayu. Nak putus mahkamah tu, rojaklah dulu, bawa lah berkes ni dulu kepada Majlis Raja-Raja, MKI. Ataupun Majlis Perunding Islam. Majlis Perunding Islam dalam negara dipengerusikan oleh Perdana Menteri. Ini. Majlis Raja-Raja ni sendiri, pihak ini yang akan bawa kepada Majlis Raja-Raja dan akan dipengerusikan dalam keputusan ini sendiri oleh Duli Yang di-Pertuan Agong. Hak ni tak berubah dari dulu sampai lah. Tuan-tuan, tak berubah. Kenapa kita buat keputusan, pak terus keputusan tu tanpa kita ambil dulu di sini? Rojok dulu, bawa dulu benda ni kepada orang yang lebih arif. Siapa yang lebih arif? Ya tangkap siapa tua? Siapa yang lebih arif dalam menentukan ya ke tidak ini tadi, yang lebih berwibawa ialah Majlis Raja-Raja. Betul lah hang tu hakim. Betul lah. Tapi dalam konteks menyelamatkan Islam. Ni tuan-tuan. Ni panas ni malam ni. Kalau dia ikut ni, kena jadi dah lah musim kemarau. Panas lagi. Tuan-tuan. Sebab saya berani sembang ni bukan kata nak sembang besar tak lah. Sebab dalam MKS saya pernah duduk. Dalam persidangan Majlis Raja-Raja untuk memutuskan ni, saya pernah duduk. Di atas sifat jawatan pada ketika itu. Perbahasan dalam parlimen saya terlibat. Walaupun ada wakil-wakil daripada orang Melayu juga beragama Islam, dia fight. Dia buat keluar hujah-hujah mengatakan boleh orang bukan Islam guna Bible. Dan apa, Kristian boleh gunakan nama Allah dalam Bible. Saya tak mau sebutlah nama orang tu lah ni, dia pun dah jadi ahli parlimen lagi. Dia guna fight boleh. Dia buat keluar hujah ayat lah. Kita tahu ayat hujah yang dia buat keluar tu, dia bukan nak mengaji bab tu, dia tak rojak kepada kitab-kitab tafsir. Dah. Jadi ini dia tuan-tuan. Saya sebut malam ni pun bukan kata kita nak duk berentak, nak duk apa orang kata apa, nak berbalah, berkelahi dengan siapa-siapa, tapi nak menimbulkan perkongsian maklumat supaya kita lebih berhati-hati, lebih cermat dalam menempuh usia yang Tuhan bagi. Ni hak. Kuai makin hari makin duk tua, makin hari makin tua, makin hari makin berumur ni tuan-tuan. Apakah dalam usaha kita daripada mula dulu ni meletakkan diri sebagai seorang yang bertakhid kepada Allah Subhanahu Wataala, tiba-tiba kau dok makin meningkat umur, kau dok makin loy, kau dok makin lepas. Kita nak lose ataupun loss. Either lose or loss daripada ni bukan kerja orang apa ni? Orang yang bertakhid. Baik, itu penekanan ni tuan-tuan, kita balik semula kepada kitab kita ni. Penekanan perkara yang keempat, mestilah beriman bahawa matlamat kewujudan insan ini, macam yang saya baca petikkan ayat tadi ni, matlamat kewujudan insan ialah mengenali Allah Azza wa Jalla seperti mana yang Allah Subhanahu wa Taala sendiri menjelaskannya. Makna kenapa yang ditimbulkan ni kena kenal Allah, mengenali Allah seperti mana yang Allah Subhanahu wa Ta'ala sendiri menjelaskannya.
Makna kalau kita menyimpang daripada had ni, kita tak cuba kenali Allah seperti mana Allah sendiri nak kehendaki. Bermakna dia tidak Islam. Dia kata pun saya pun sembah Tuhan juga, saya punya saya pun ada Tuhan juga, ada Tuhan juga. Semua orang boleh mengaku. Kalau kita cakap kasar, lembu kerbau pun boleh dia mengaku Tuhan kalau dia boleh cakap. Tapi Allah dah tegaskan setiap yang tegak, kita tak tahu. Ini tuan-tuan boleh rojok dalam suratul Hajj. Tuan-tuan akan jumpa ayat yang saya maksud nak jelaskan ni. Setiap yang bermelata tumbuh di muka bumi ini, yang merayap di muka bumi ini, semuanya hari-hari kerja dia bertasbih kepada Allah Subhanahu Wa Taala mengikut kemampuan yang ada. Dan apa ni, pokok kayu, walaupun kita tengok tegak pokok kayu tu, dia bertasbih kepada Allah dengan tegaknya lah itulah. Haiwan, orang kata apa, dia berkaki empat belakang naik ke langit, belakang naik ke langit, berkaki empat merayap, dia bertasbih berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan kemampuan yang ada pada dia itulah. Ayam melata merayap serangga dengan cara dia lah. Maka dengan sebab itu, ni dalam penjelasan yang menghuraikan kenapa orang Islam kena sembahyang dalam seperti mana yang kita duk buatlah. Ada tegak, ada rokok, ada sujud. Kita tiga pergerakan yang besar. Tegak, rokok dan sujud. Sebab apa? Kita adalah apa orang kata, menjadi suatu memimpin, mengetuai segala seluruh kemampuan yang mampu dilakukan oleh makhluk Allah yang lain. Kita buat. Pokok kayu kayan tumbuh-tumbuhan dia tegak, kita mampu untuk tegak. Dan ada yang belakang ke langit tu bongkok tadi, kita mampu buat. Kita manusia ni kena buat. Sebab kamu adalah khalifatullah fil ard, kena buat semua. Sebab tu kita rokok. Nombagi hak yang duduk serangga, duduk merayap, duduk apa tu, semut, kongkia apa semua, tu kita sujud. Tu falsafah dalam bahasa abad semayang. Kalau wallahualam kok-kok tuan-tuan di sini yang kok terasa nak rajuk, saya boleh bagilah nama kitab. Nama kitab dia Hujjatullahul Balighah. Hujjatullahul Balighah ni dia menjelaskan satu persatu bab-bab cara perbuatan semayang tu, pasal apa kena rokok, pasal apa tak sujud saja. Jadi apabila kita tengok dua tiga perkara habsak kita buat ni tadi, adakah yang mereka kata Tuhan mereka ialah Allah mereka buat dulu ni? Dah, ada yang menerak terus. Ada yang tak ada pasal-pasal pun hanya angkat tangannya. Ni kalau kita nak sembang ni takut orang lain sensitif. Tapi nak ceritanya agungnya Islam, agungnya agama Allah Subhanahu Wa Taala ini, ibadah dia, solat dia pun merangkumi keseluruhan kemampuan yang ada pada makhluk-makhluk Allah yang lain yang terbatas, dirangkum semua manusia yang beriman mampu buat. Itu dalam yang dibahaskan dalam kitab yang panjang oleh oleh ulama kita, Hujjatullahul Balighah. Ini wallahu a'lam tuan-tuan. Jadi dalam bab ni tuan-tuan, inilah dibawa oleh syekh kita Az-Zariyat ayat yang ke-50, ayat yang ke-56, 50 sehingga 58. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ma uridu minhum min rizq wa ma uridu an yut'imun. Innallaha huwar razzaqu dzul quwwatil matin. Shadaqallahul 'adzim. Tidak aku jadikan, tidak aku menciptakan jin dan manusia, kata Allah, illa liya'budun, melainkan supaya semata-mata mereka itu menyembahku. Illa liya'budun. Ini wallahu'alam kok-kok ada di kalangan tuan-tuan yang duk mendalami bahasa Arab lah di sini. Jadi, teringat balik ni, kalau cuba semak balik, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Asalnya, kalau kaedah nahu illa tu, illa tu istisna, maknanya pengecualian, istilah kecuali, makna kecuali illa. Setiap kali kita jumpa illa, dia panggil huruf istisna. Tapi dalam ayat ni illa, ada ulama nahu meletakkan illa bukan lagi istisna, kecuali. Tak, makna tidak aku jadikan jin dan manusia kecuali untuk menyembah. Tak,
dalam konteks ayat ni bukan makna mendata begitu. Maknanya ayat ni penuh kecuali Hang Tuang, kecuali ilah dah. Tapi dalam bahasa mudahnya di sini illa liya'budun, dia panggil apa ni? Illa tu makna lil ghayah. Tu beza sikit dengan kaedah nahwu biasa kita duk mengaji tu. Dalam konteks illa liya'budun ni lil ghayah. Apa makna lil ghayah? Akhir sudahnya. Kesudahannya. Makna endingnya. Tidak aku jadikan manusia dan jin dan manusia ni, kata Allah, tidak aku jadikan manusia dan jin. Maknanya ialah kerana untuk kesudahan dia, ending dia tu adalah pengabdian dia kepada Allah. Mana pilah buat kerja apa pun. Hampir tanu, buat tu, buat ni macam-macam. Tapi kesemua kesudahan ending dalam pada apa yang kita lakukan tu ialah pengabdian kepada Allah. Jangan lupa tu yang kita sebut awal tadi. Baiklah, yang nak buat kerja lain tak boleh dah dia kerja menega. Maknanya dia terlibat dalam kegiatan ekonomi. Maka kesudahan, matlamat, tujuan, ending tujuan ekonomi itu bukan masalah nak jadi jutawan, bukan masalah nak kaya raya, bukan masalah nak itu ni. Tapi masalah dia ialah kemuncaknya aku boleh pengabdian kepada Allah. Begitulah kata bercucuk tanam kah lagu mana. Atau pendidikan dan sebagainya. Orang kata pada dalam bahasa lain, whatever yang kita buat, apa saja yang kita buat, mesti matlamat dia illa liya'budun. Mana akhir sudahnya tujuan apa yang kita lakukan tu ialah pengabdian kepada Allah. Jangan lari. Sebab tu Islam tolak dari segi hukum fiqah. Kalau tuan-tuan tengok, tolak. Kalau kita semayang elok betul sekalipun, tapi tujuan dia ialah untuk riak, tujuan dia untuk takabur, tujuan kita untuk kita rasa sum'ah. Tolak. Walaupun betul hang semayang, walaupun betul hang rokok sujud, walaupun betul hang baca fatihah, hang baca apa sedap, elok betul. Tapi kalau tujuan dia al-ghayah dia tadi bukan liya'budun, mayang pun tolak, apatah lagi benar lah. Itu dia. Illa liya'budun ni, tuan-tuan. Ini syekh kita ni tak ada lah dia terjemah sampai tarah tu kuraian dia. Saya tambah lah. Pasal kalau kita buka kitab-kitab tafsir, dia akan bertemu macam tu. Kalau tuan-tuan nak buka ke arah penafsiran yang lebih cenderung kepada pengurusan pentadbiran politik dunia, tuan-tuan kena buka Fi Zilalil Quran. Kalau nak tengok kitab tafsir yang daripada ayat Al-Quran yang bawa seberapa banyak dari segi bab hukum hakam nahi mungkar kah, amar makruf sebagainya, hak tu kena buka tafsir Al-Fakhrul Razi. Tujuh pak. Fakhrul Razi dia ambil pak ayat ni bawa satu. Ini masalah yang pertama dia buat keluar meh. Masalah yang kedua buat keluar ni. Masalah yang ketiga buat keluar meh. Berasah tu lah. Itu kepakaran-kepakaran yang Allah Subhanahu Wa Taala beri kepada para ulama. Kita nak pertikai payahlah tuan-tuan. Orang lah duk pertikai sangat. Sehingga macam lah ni baru hari ni hari yang ke berapa? Hari yang ketiga bulan Syaban. Makna apa dalam suasana Isra Mikraj tu ada tu. Ada orang yang duk pertikaikan Isra Mikraj ni nak balik semula pokok hak munafik zaman Nabi. Duk pertikai betul ke dengan konteks masa, bercanggah dengan sains, bercanggah dengan ilmu yang ada ni. Kita nak naik kapal terbang pun kena ada oksigen. Ada pula kawasan graviti, kawasan tarikan bumi sebagainya. Takkan boleh melimpasi kawasan tu. Ni hak duk mengaji ni. Ada setengah tu orang buat degree. Daripada first degree sampai yang tertinggi degree dalam bidang sains. Mungkin hak ni ilmu dia. Dan kita pun tahulah ilmu hak tu. Jadi jangan guna ilmu tu tadi untuk menafikan Isra' Mi'raj. Ni dia tuan-tuan ni. Kok terpanjang sikit malam. Tak apalah kita cerita apalah. Jangan duk guna hak tu untuk menafikan Isra' Mi'raj. Pertama sekali bercanggah dengan liya'budun. Yang kedua ya tuan-tuan ialah Allah guna kalimah Subhana, Maha Suci Allah. Apabila Maha Suci Allah ni sudah tentu awal-awal lagi Allah tak kata dah. Allah tak tekan dalam ayat tu tadi diperjalankan Nabi daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa dan seterusnya lah dalam ayat-ayat yang berkaitan dengan Mi'raj. Tapi Allah mulakan Subhanallazi asra.
Allah tak kata Allahul ladzi asra ataupun allazi asra. Tuhan tak mula lagu tu. Kalimah orang kata apa? Ilqa khitabah dia tu tadi dengan subhanallazi. Maknanya Allah letak awal lagi kunci kata duduk di situ ialah maha suci Allah. Jadi kalau maha suci Allah nak pertikai manusia lu mana akal kita tak sampai, pemikiran kita tak sampai, ilmu tak sampai. Ha, tapi saya sembang ni tuan-tuan kerana ada dah orang-orang duk viral dalam ni tadi, mana mungkin Nabi boleh Isra' pasal halangan-halangan dari segi logik sains ni tadi. Ha, ni macam-macam lah tuan-tuan. Ha, ni benda-benda lu ni. Nah, kawasan graviti ni satu bak, oksigen satu bak, mana manusia ha, mana boleh nak hidup-hidupan kalau tak cukup oksigen. Ha, duk bahan ni. Dia lupa bahawa Isra' Mi'raj dengan kalimah subhana itu adalah menunjukkan salah satu mukjizat kepada Nabi Muhammad khusus. Kepada Nabi dan Rasul yang terdahulu tak ada. Ha, ni kita jangan lupa. Al-Quranul Karim mukjizat khusus Allah kepada Nabi Muhammad SAW yang membawa syariat sehinggalah ke hari kiamat. So, ada pun kitab-kitab suci yang terdahulu, datangnya Al-Quran, hukum hakam dulu termasuk dengan Al-Quranul Karim. Itu ilmu dia. Ini wallahualam tuan-tuan ni kok-kok lah ada ke. Kita kadang-kadang duk terima logik terbawa kok tu. Kita lupa bahawa Isra' Mi'raj mu'ajizat. Apa itu makna mu'ajizat? Al-Khariqulil Adah. Itu mu'ajizat. Mu'ajizat ini ialah di luar daripada keupayaan dan daya pencapaian makhluk. Hang kaji kok mana pun hang tak boleh sampai tahu. Pasal mu'ajizat. Kita jangan lupa anugerah Allah kepada manusia ni tuan-tuan. Dalam bab ni ada tiga peringkat. Ha, ni jadi panjang. Pertama sekali mu'ajizat. Mu'ajizat itu kepada para Nabi dan Rasul. Ada mu'ajizat Nabi Allah Musa. Ada mu'ajizat Nabi Allah Ibrahim. Ha. Ni, yang ini ni, mu'ajizat Nabi Allah Lut AS. Mu'ajizat kepada orang berada di peringkat Nabi dan Rasul. Ha, ni tuan-tuan, kalau boleh tu ingat. Yang kedua, Allah beri yang seakan akan mu'ajizat ni juga. Ialah dipanggil ma'unah. Al-ma'unah khusus kepada para awliya. Hang tak jadi wali, tak usah ada saya marah. Ha? Jangan ada pelajar hak ni, hak ni, hak ni, hak ni. Ni awliya. Awliya ni dia ma'unah. Sebab terkandung dalam tu beberapa hikmah dia. Beberapa kelebihan dia dengan muka syafah dia, kasyah dia, awliya. Kita nak dapat awliya macam mana kita sembang. Duduk sembang kedai kopi lebih daripada duduk dalam jerit. Ha, jadi bodoh. Tu yang kedua. Yang ketiga tuan-tuan. Ha, ni dia punya urutan tadi. Daripada pertama yang tertinggi mu'jizat. Yang kedua dia panggil ma'unah. Ni kepada para awliya. Yang ketiga ialah para ulama. Ulama dia bagi apa? Karamah. Orang Melayu terjemah keramat. Keramat lain. Ni karamah. Satu karamah. Itu para ulama. Ha. Ni tak ada. Hang kalau tak di peringkat tu dia tak ada. Tak usah nak bagi, tak usah ada semadrah lah. Hak kita caca bawah baru duk pandai main benar lagu ni. Duk buat fitnah kata duk bantai ulama' ni. Ulama' ni kok ni kok ni. Hak yang duk tukang bantai ulama' tu apa pun dia tak kena paling jahil sekali. Ha ni tuan-tuan tu. Bahaya duk viral dalam Facebook, dalam apa kita duk tengok. Buta perut. Ha ni jadi kasar. Ni, hak ni bukan tok guru duk minta. Hak ini adalah satu keistimewaan, kelebihan yang diberi oleh Allah kepada makhluk dia. Ini darjat yang tiga ni. Orang biasa macam kita tak dapat lah. Hak nak dapat mukjizat Nabi dan Rasul. Hak nak dapat ma'unah ni tadi, ialah orang kata apa? Para awliya. Ha, ni. Sebab tu al-ma'unah kepada para awliya ni tuan-tuan. Dulu-dulu ni adalah di alam Melayu kita duk dengar juga ada orang cerita. Lah ni wallahu a'lam. Eh tadi kita duk tengok hari Jumaat kemarin dia duk semayang je ni. Orang hak di Mekah tu habaq kata dia duk tengah tawaf, orang yang sama. Tu yang kita duk sembang dia, orang kata apa seolah-olah jadi macam cerita tahyul. Ha? Dia boleh berjalan atas muka laut, ayak, dia tak tenggelam, tak apa. Orang kata, lah kata bohong. Tapi benda tu aspek-aspek ma'unah yang diberi kepada para awliya.
Auliaillah. Kita tak tercapai akal kita, tak sampai kajian ilmu kita, tak sampai sebab anugerah Allah. Itu yang ketiganya tadi itu karamah. Karamah para ulama. Dia duduk di masjid ni, Tuhan bagi kat dia karamah, kasyah lah. Eh, dia kata minta maaf Tuan Iman, saya nak kena balik tu, ada orang nak main rumah. Orang tu tak hebat pun. Tapi dia tahu. Dia tahu, ada orang nak main rumah. Dia tahu benar ni dah ni berlaku. Dia tahu benar ni akan anu. Pasal anugerah Allah kepada dia melalui karamah. Itu para ulama. Hak ni lah yang dicapai oleh ulama-ulama muktabar, termasuklah juga imam-imam mazhab. Ni imam-imam mazhab ni tuan-tuan. Imam Asy-Syafi'i rahimahullah, Imam Maliki, Imam apa ni Hanafi, Hambali sebagainya, dan begitulah imam ulama-ulama seperti mana Imam Al-Ghazali, Hujjatul Islam dan sebagainya. Kita dapat karamah tu. Kita duk ukur dengan cara ilmu hak kita mengaji ini. Benar lah pun ni PhD pun tak boleh buat. Bukan masalah PhD ke tidak PhD, master ke apa sebagainya, double PhD ke, bukan masalah tu. Nak mengaji, mengajilah. Alhamdulillah lah boleh mengaji. Tapi kita kena sedari bahawa karamah ni khusus Allah beri kepada jenis ni. Ini tuan-tuan. Tak apalah, saya ambil hak tu tadi tu nak bawa kepada apa, kalau panjang sikit pun memang panjang lah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kalau kita boleh ingat hak tu pun alhamdulillah. Illa liya'budun. Illa bukan adatu istisna, dia kata situ bukan apa ni, bukan adatu istisna, bukan huruf istisna dalam ayat ni. Illa liya'budun. Para ulama tafsir meletakkan illa liya'budun itu ialah dia banyak lil ghayah. Liya'budun lil ghayah. Illa liya'budun lil ghayah. Makna kesudahannya. Dia punya ending dia. Ialah pengabdian kepada Allah. Buatlah apa-apa. Semua perkara. Apa ni? Semua perkara maknanya. Al-aslu fil asya' al-ibahah. Itu kaedah ya. Al-aslu fil asya' al-ibahah. Asal kedudukan hukum pada semua perkara, semua benda adalah harus. Hak tu harus, hak ni harus, hak ni harus, hak ni harus. Selagi mana tidak datang dalil dan nas yang melarang. Mana harus? Walaupun boleh jadi Nabi tak suruh, Nabi tak kata hang kena buat ini. Tapi maknanya selagi tidak ada nas yang melarang, maka harus kita buat. Ini duduk baca benda ini dia jadi takut panjang lah tuan-tuan. Tak apalah. Sebab saya ni terbawa-bawa dengan kadang-kadang maklumat kita duduk terima. Bukan kata kita pandai sangat. Tapi nak cerita kesian kat orang ramai. Macam hak baru ni duduk bahas buat puasa bulan Rejab. Oh, tak boleh lah kok nuna hadis. Hadis da'if lah. Dia reti takat da'if ya. Betul. Dia reti takat do'eh ya, duk faham bahawa apabila hadis do'eh, tak betul. Allah hang ngaji mustalah hadis dulu. Do'eh ni tuan-tuan, ada perikat do'eh yang dipanggil hadis marfu'. Ada perikat do'eh ni dipanggil hadis ahad. Ada yang do'eh ni dipanggil hadis maudhu'. Dia perikat, kalau tiga ni pun kita bincang hadis ahad. Saya tak maulah cerita kenapa jadi ahad, jadi apa tu, kok jadi panjang nak ambil poin dia je. Ada hadis ni da'if dia pasal dia hadis ahad. Ada hadis ni da'if dia pasal marfu'. Ada hadis tu hadis da'if tapi maudhu'. Kalau duduk di maudhu', hadis da'if yang berasaskan beberapa perkara yang sini, walaupun hadis tu hadis da'if, tapi para ulama meletakkan tak ditegah untuk kita amal dalam hadis da'if dalam perikat itu, terutama sekali hadis da'if yang maudhu'. Hadis da'if yang maudhu' ni diriwayat oleh sahabat. Cuma para ulama kepada sahabat kata waktu tu pertikaikan sikit dia tu, ada sedikit apa dari segi orang kata apa, dari segi dia kalau kita nak sebut apa panggil dari segi apa ke ni personality yang ada yang dipertikaikan. Kerana tu ya, bukan kata dia duk mohong lah. Hak tu maudhu'. Apabila maudhu'. Inilah kalau tuan-tuan rujuk dalam Al-Bayan yang dijelaskan oleh Sahibu Samahah, Dr. Ali Jum'ah. Ini saya sebut nama kitab ni. Profesor Dr. Ali Jum'ah, bekas mufti Masyid. Dalam kitab dia Al-Bayan,
jilid yang pertama. Jilid yang kedua dia hurai benar satu-satu. Kalau hadis maudhu', hadis maudhu', hadis dhaif. Sebab dia tidak mutawatir, dia tidak sahih. Tapi kita tidak dilarang untuk beramal dengan hadis ini. Ini yang kita pergi duduk ceramah buat kuliah di masjid. Ya, pang-pang-pang pederas ni atas mimbar masjid pun. Ada hak saya terima viral ni, dia pederas atas mimbar masjid. Ulama' ni tak betul pasal apa duduk pederas. Betul lah hang doktor, tapi hang doktor bidang perubatan jangan duduk cakap bab ni. Lebih sangat. Dia berdoktor bidang perubatan, duduk pederas. Bab cerita belah perut orang, okey lah dapat kat hang. Bab nak jek lagu mana. Bius lagu mana, betul lah. Tapi jangan nak campur bab-bab ni kalau tidak berasaskan kaedah ilmu. Jadi semua seolah-olah tok guru dalam negara kita daripada dulu termasuklah ulama-ulama daripada Fatani, daripada apa yang karang beratus-ratus kitab, termasuk tak kurang daripada 300 buah kitab yang Profesor Dr. Yusuf Al-Qadawi karang. Semua Profesor Yusuf Al-Qadawi pun tak betul yang betul hang. Ni kok mana? Kita bukan duduk kalut lagu mana sangat, tapi janganlah melampau apa saya memeningkan kepala orang ramai, ahli jemaah ramai, jangan nak buat lagu tu. Ini tak tahulah tuan-tuan, kok depa dengar bilah, kita pun bukan duduk tuding jari nama siapa-siapa, tapi kita sebutlah dia doktor tu, doktor perubatan, bukan doktor dalam ilmu fiqh, bukan doktor dalam ilmu tauhid, bukan doktor dalam tafsir ke dalam ilmu apa ni, dalam ilmu hadis ke apa sebagainya. Tu jaga tuan-tuan. Sebab apa Allah tekan gitu? Illa liya'buduni ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Allah cerita dah. Kalau dah dalam bahasa kita terjemah secara mudahnya, ma uridu minhum min rizqin. Aku tak nak apa pun daripada rezeki dekat hang, daripada hang. Maknanya dalam bahasa lain, Allah tak minta apa pun daripada kita. Allah, apa kita kaya kepada apa kita senang ke, mulia meliana ke, lagu manakah, jutawan. Allah bukan nak minta duit kita suruh bagi kat dia. Tak. Kalau kita sedekah, pahala sedekah tu balik main kita juga. Kalau kita keluar zakat, pahala zakat tu main kita juga. Kalau kita buat wakaf daripada hasil rezeki yang kita dapat, pahala kebajikan di akhirat besok daripada hak kita buat tu dapat kita, Allah kan nak dapat. Sebab tu kalau kita mengaji tauhid, Allah bukan duk jadi megah, jadi agung disebabkan manusia duk taat sembah kat dia dah. Dan Allah Subhanahu Wa Taala tak jadi rendah dengan sebab orang buat maksiat kat dia dah. Ini Allah Subhanahu Wa Taala tu kalau mendalami bab sifat 20, tuan-tuan kita akan bertemu dengan perbahasan-perbahasan ini. Takkan malam ni satu ya, no? Payah semua. Benar sebulan sekali, jadi saya nak bui bro lagu tu tu. Tak tahulah tuan-tuan, tapi untuk peringkat peribadi saya, walaupun kita serba kekurangan, tapi rasa tak puas. Jadi rasa tak puas. Jadi setakat mana yang patut rasa kita sampaikan, kita kena sampaikan walaupun mengambil masa. وَمَا أُرِيدُ أَنْ يُطْعِمُونَ. Dan begitu juga Allah Subhanahu Wa Taala, aku tidak menghendaki rezeki sedikit pun daripada kamu, dan aku juga tidak menghendaki supaya mereka memberi aku makan. إِنَّ اللَّهَ هُوَ الرَّزَّاقُ ذُو الْقُوَّةِ الْمَتِينَ. Sesungguhnya Allah, dialah yang maha pemberi rezeki, yang mempunyai kekuatan lagi sangat kukuh. Jadi hak kamu duk berasa, kamu boleh bagi, kamu boleh memberi kesan kepada aku tu, sebenarnya akulah yang boleh beri kesan kepada kamu. Bak rezeki bukan masalah aku mengharap kepada kamu, tapi aku yang duk bagi rezeki. Bukan aku mengharapkan kamu memberi makan kepada aku, tapi kepada kamulah yang aku duk bagi makan. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dzul quwwatil matin. Ar-razzaq. Ar-razzaq, maha pemberi rezeki. Oh, alhamdulillah lah tuan-tuan, insya-Allah. Kita baca ayat nombor 4 ni, mudah-mudahan kita dah dapat menghayatinya. Kok ada terlintas iblis buat mai dalam hati kita pun kita dapat tolak, insya-Allah. Dan yang kelima malam ni tuan-tuan, insya-Allah kita pergi lah gagah sikit lagi.
lagi lagi 10 minit pukul 9 ni. Yang kelima, an akuna mu'minan bi anna jazaa'ul mu'minul muta' wal jannah wa anna jazaa'ul kafirul 'ashi wan nar. Fariqun fil jannah wa fariqun fis sa'ir. Surah Asy-Syura ayat yang ketujuh. Maksudnya di sini ialah dari segi ketauhidan kita kepada Allah, untuk check diri kita lah, kalau boleh saya guna bahasa macam tu masing-masing. An akuna mu'minan bi anna jazaa'ul mu'min al-muti' huwa al-jannah. Aku juga beriman, maknanya bahawa ganjaran balasan bagi orang-orang yang mukmin yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala itu ialah syurga. Wa anna jazaa'ul kafirul 'ashi huwa an-nar. Sementara balasan kepada atas orang kafir yang neraka ialah api neraka. Jadi makna kata, kalau kita merasa kita berasa kita berhak mendapat syurga, lakukanlah taat. Kalau kita tak lakukan taat, maknanya jangan duk mimpi syurga. Boleh jadi saya dalam jadual yang lepas pun saya telah juga turut menjelaskan apa yang telah ditekankan contohnya oleh Ibnul Arabi rahimahullah dalam bab ni. Ibnul Arabi rahimahullah menekankan contohnya, man taraka salah muta'ammidan la qada'a wa la qada'a yajibu alaihi tajdidul Islam. Itu salah satu contoh. Siapa yang tinggal sembahyang sengaja, muta'ammidan, sengaja dia tinggal, tak ada uzur apa-apa, tak ada apa-apa, saja lawat tak sembahyang saja, dia tak qada, la qada alaihi, dia tak qada. Kata Ibnul Arabi rahimahullah mengatakan apa? Yajibu alaihi tajdidul Islam. Wajib dia memperbaharui Islam dia balik. Maknanya tak ada lah. Dia tak Islam dah. Pasal apa tak Islam? Tak semayang. Cuba benar lah ni Tok Imam buat penat dalam khatib khutbah. Tok Imam kena marah. Kalau ustaz-ustaz duk ceramah benar ni, ustaz, mana boleh? Tu. Tapi Ibnul Arabi tekankan dah bahawa contohnya bab-bab ni tadi ni tuan-tuan, mungkin dia buat hal lain tapi semayang tak? Allah Akbar, orang kata sedekah ke, bantuan kot ni, wakaf kot ni, orang ni dia buat maka bagus sungguh. Tapi semayang, taubat lahum. Maka wajib ke atas orang tu, kalau dia tak qada, dia tinggal semayang tu, dia tak qada ni tanpa qada tuan-tuan ni. Maka wajib ke atas dia untuk memperbaharui Islam. Apabila, apa makna memperbaharui Islam? Kena syahadah lain. Mahabak tu salah baklah 30 tahun kau umur, 40 tahun kau umur, 50 tahun kau wala iyadzabilah lagi lah. Kalau dah habak kata dia aku orang Islam-Islam tapi tak semayang, maka wajib dia mengucap syahadah lain. Apa makna wajib mengucap syahadah lain? Makna hang tak Islam dah. Tu baru kita tengok dalam bab satu bab tu maksudnya kata, kalau nak menuju ke syurga, tak jumpa dah. Tak jumpa dah. Sopa tu jugalah tuan-tuan. Apa ni? Sayyidina Ali ibni Abi Talib karamallahu wajhah menekankan. Ni insya-Allah lah mudah-mudahan kita dapat. Doalah banyak-banyak. Sebab Sayyidina Ali kata apa? Man kana fi talabil ilm kanatil jannatu yatrubu. Wa man kana fi talabil ma'siyah kanatin naru yatrubu. Atau kama qala Sayyidina Ali. Tuan-tuan aku tahu lah nak bahas buat apa Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ibni Abi Talib menekankan bahawa siapa yang sentiasa meletakkan diri dia dalam keadaan duk ngaji menuntut ilmu, macam kita kok masjid lagu ni lah, kita kata nak masuk universiti pun tak dah, nak masuk kok nu tak dah, nak pergi mengaji kok nu kok ni lagi bukan masa kita lah. Yang ada pada kita boleh lah duk dalam sejam ke, orang kata apa, di mana-mana masjid, mana-mana surah. Orang kata walaupun ada benda hak yang dah kita tahu dah, tapi kita dengar bila pasal nak mengisi kehendak untuk ilmu tu. Maka Sayyidina Ali kata membuktikan bahawa orang tu menuntut syurga, menuju syurga, jalan menuju syurga. Wa man kana fi talabil ma'siyah kanatin naru yatlubu. Siapa yang sentiasa duduk dalam penderhakaan kepada Allah, maksiat kepada Allah, bermakna orang tu duk nak neraka. Ni. Tu je tuan-tuan. Macam ialah saya rasa
kita semua ni serupa lah, kita yakin lah. Nak kata orang kata apa? Nak kata kok ni apa pun yang kita duk gagah juga tu, puluh juga tu, walaupun mungkin ada benda-benda lain lagi yang pada diri kita seseorang tu kesibukan hanu, kesibukan ni. Kita ambil juga kesempatan tu, kenapa nak mengisi kehendak ni? Nak mempersaksikan di hadapan Allah sebagaimana Sayyidina Ali kata, bahawa ya Allah ya Tuhan kami, kami nak syurga. Sebab tu kami puluh juga tu buat tu. Walaupun orang kata apa benda ni setengah pada setengah, setengah pada setengah tu, ada yang kita dah tahu dah pun ada. Hak tahu dah nak perkukuhkan maklumat, ingatan kita. Dah hak kita tahu dah tu, kok nak perkuatkan lagi, takut-takut tu silap. Takut-takut ada yang tersalah. Pasal apa kita nak letakkan diri kita ni sebagai diterima oleh Allah bahawa kita ni duk pulun untuk menuju kepada syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab seperti mana ayat yang telah ditekankan tadilah bahawa balasan kepada orang yang mukmin, ganjaran bagi orang mukmin yang taat kepada Allah, kita nak duduk dalam keadaan orang yang taat pasal ialah syurga. Tak ada siapa tuan-tuan, kalau cakap manusia yang normal ni, fitrah manusia ni, umumnya semua nak syurga. Tanya yang syirik kepada Allah, yang murtad, yang kufur kepada Allah, dia nak dia nak choose kat mana? Either hell or heaven. Kamu nak neraka ke nak syurga? Dia akan jawab dia nak syurga. Padri ceramah dalam gereja pun dia nak syurga. Tok Sami ceramah dalam tempat tokoh Hindu pun dia nak syurga. Buddha ceramah apa dalam tempat Buddhis dia pun nak syurga. Sebab tu dia sumpah pun please go to hell. Itu biasa-biasa. Marah ke orang ke, please go to hell. I give up you. Please go to hell. Pasal bahasa dia, dia kata neraka lah. Pasal orang tak mau neraka. Tapi dalam konteks orang yang beriman ni, akidah kita, bukan setakat bahasa tu, kena tunjuk, kena lakukan. Kamu nak kepada syurga Allah. Apa you makna dengan makna heaven pada kamu, hak tu kamu punya hal lah. Apa dengan makna neraka yang dalam istilah kamu, hak tu kamu punya hal lah. Tapi kami orang yang beriman berakibah, kami mengikut definisi takrif syurga yang ditekankan oleh Al-Quran. Kami tolak neraka seperti mana neraka yang diperkenalkan oleh Al-Quran. Walaupun kamu merasakan bahawa ini syurga, tapi dah Quran kata neraka, bagi kami neraka. Allah Akbar. Jangan duk bertukar. Sebab kita dalam satu riwayat hadis menceritakan, menegaskan bahawa ad-dunia apa kata jannatul kafir, dunia ini adalah wasijnul mukmin. Dunia ini adalah syurga bagi orang kafir dan penjara bagi orang mukmin. Kalau bagi dia, kalau kita bubuh dua ni, kita dua hamba jadi dunia ni macam syurga macam dia nak juga, mana serupa kita dengan dia. Rasulullah mengingatkan dah lagu mana hebat, tara mana segak, tara mana megah ya, kejayaan rezeki kamu, kemudahan hidup kamu. Tapi kamu kena ingat, kalau kamu mukmin, walaupun apa jutawan kamu millionaire, jutawan duit banyak, sebanyak duit kamu tu, jutawan kamu kedudukan tu, kamu kena ingat ni baru penjara. Baru penjara. Jangan duk lompat sangat kamu dalam penjara. Hal lebih Tuhan bagi kepada kamu itu rezeki. Tu Rasulullah ingatkanlah. Jangan kita pun lompat seperti mana depa lompat. Gak depa lompat tak apalah, depa tu syurga. Bagi depa syurga lah. Apa yang depa dapat di dunia setakat itulah syurga depa. Tapi bagi orang yang mukmin, apa yang kita dapat di dunia ini banyak ke sama telahlah sikit, itu barulah penjara. Apa ada padahlah pasal apa nampak susah sangat ni. Padahlah kita duduk penjara. Tuhan bagi hujan pun susah. Tuhan bagi kemarau pun susah. Padahlah duduk dalam penjara. Itu Allah Ma'ala tuan-tuan. Dari segi konsep akidah kita tuan tu. Fariqun fil jannah wa fariqun fil sya'ir. Ini ditekankan oleh Allah. Harus kita sedari bahawa ramai-ramai hidup manusia ni
Fariqum fil jannah wa fariqum fis sa'ir. Ada satu golongan yang masuk ke syurga, manakala satu golongan yang lain juga pula memasuki neraka. SOP pun dedah pun banyak. Oh, jangan nak mereka main. Dia perderai 10,000 lah dah lah. Meleleh lah kan. Dalam tempoh berapa hari? Dalam tempoh 7 hari. Ha. Maknanya kalau pergi bayar, dalam tempoh 7 hari, tu tadi, dia boleh apa? Dia boleh reduce. Jadi apa? Kepada 700 hari ya, yang apa yang 5,000 ke berapa tadi tu. Makna 50%. Kalau lebih pada tu sikit, boleh boleh dikurangkan banyak 20%. Kalau tak juga tetap apa. Allah meleleh apa. Kita nak pergi buah minyak pun nak hak mana hak kuning ni, hak mana hak hijau. Nak kena ada bayang jenis lagu ni hak buah. Okeylah kot dah, tak apalah. Nampak-nampaknya kita ni, kita tangguh di sini dulu malam ni, dan insya-Allah kita bertemu lagi dalam jadual yang akan datang. Oleh kerana bulan April tu, kalau ikut kalender 13 hari bulan tu adalah Ramadan dah. Jadi dalam bahasa mudahnya, ini pun saya tak sembang lagi lah dengan pihak masjid. Dalam bahasa mudah, kalau ikut jadual rutin biasa, maknanya kita bertemu balik kitab kita ni lepas raya lah kot. Kalau umur panjang, kalau sihat. Dengan jadual yang bulan bulan 4 ni tak ada lah, pasal kita puasa. Ataupun tak tahulah kot masjid ni, masjid ni nak buat kuliah juga, lepas kuliah baru kita terawih. Masjid ni pasal apa? Minta maaf, tuan melawak tu melawak lah. Pasal masjid ni pelik sikit pada masjid lain-lain. Pelik yang pertama pasal dia tak ada kalut tingkat lah. Apa nak masuk menyeru, no, boleh nak lompat kot ni, boleh tak ada apa. Masjid lain tu dia dengan gerai kot no, ni. Tersilap lumpur kunci dengan Tok Imam tak boleh masuk. Ini tak apa, itu satu keistimewaan. Yang kedua keistimewaan masjid ni pasal tiang banyak. Memudahkan hak yang kita tak apa sihat pinggang ni nak menyandang. Boleh carilah, berasa tak mana sedar. Itu yang kedua. Ini melawak lah tuan-tuan, jangan ada marah lah. Jadi maknanya, hak bulan depan tu terpulang kepada pihak masjid lah. Tapi kebiasaan, kelaziman di tempat kita ni, bulan Ramadan tu kita tangguhlah untuk memberi keselesaan kepada masyarakat ramai untuk melakukan ibadah tarawih. Itu insyaAllah tuan-tuan, mudah-mudahan kita diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala di sepanjang Ramadan yang akan datang ni, dan kita dapat menunaikan tanggungjawab dan tugas sebagai mukmin muslim sebagaimana yang diredai oleh Allah insya-Allah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi amin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma inna na'udhu bika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tashba' wa min ta'amin la yursa'. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Wa sallallahu alaihi wa sallam Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah.